tu. Buang balik tu. Buang mana tak nak. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety filling up every space, no privacy, and silently it could build and build until finally. Whoa, sekarang apa kira nak belanja ada titu pula, dia nak suruh Zik rasa juga. Betul-betul alalak. Betul. Oh, menang. Ni betul-betul belanja lah. Ya, Mak Izzul lah jahat. Mak Izzul jahat. Dia pergi tak adalah macam restri lah, lebih steam dia. Steam dia. Cornering dia steady lah. Cornering dia berat. Suka ni long distance tu. Memang shot down sebab tu. Tak lah, aku angkat tangan nanti. Konten bang. Konten bang. Marah bang. Dia tak dengar lampu pun. Dataran ni confirm memang belanja lah. Belanja, serius. Serius belanja ni. Bawa Zik. Oh, apa perkin bagi bawa. Alright. Sekarang Zik pula bawa. Okay. Ah, jangan tanya sekali lagi. Di tolak kiri. Ni tadi eh? Tadi, tolak kiri dia ambil pedal shift. Oh, pedal shift. Thank you.
dia. Ya. Yeah. Kok balik semua. Tak apa. Break tadi memang break kurang. Break four pot tak lekat. Break ni dulu dia duduk kat JTI aku, okay, jual tu cabut break pasal okay. Sini tak boleh. Dia kena six pot juga. Sebab dia body berat. Tak boleh tampung. Original ni memang six pot ke? One pot tapi piston besar. Sayang tak aku jual break tu. Macam sama lah geng. Boleh swap ni. Ini daripada Wak Ayah YouTuber. Kalau korang nak tengok kat situ. Okay bang. Kau bawa balik tu. Bawa balik tu. Wak mana tak nak. Wak pekerja kat memang dia tak nak. Wak tak nak. Oh tak nak eh. Dia memang bagi kawan-kawan. Oh. Wak jom swap. Boleh bro, tukar je. Jangan tanya dia, tanya aku je. Oh tanya Wak. Tak payah macam Wak. Okay bang, terima kasih lah sangat-sangat bagi naik RS3 dengan RT32. Fuh, memang sedap lah, teracun dia. Tak tahu lah, aku nak tembang Aziz ni. So ini macam baru ada masa. InsyaAllah kalau ada rezeki, mana tahu dia terjun, boleh collaborate dengan dia orang. InsyaAllah boleh sangat lah, boleh sangat. Buat plan nanti, okay? Boleh. Okay, thank you bang. Okay, lagi satu bang. Ada soalan last. Okay, saya nak rate-ratekan kereta saya. 5 bintang. Okey, saya nak tanyalah. First sekali untuk luaran, abang bagi berapa bintang? 4.5. Okey, cun. Tengah dekat mana tau? Setengah gitu. Empat color je kalau kilat. Oh, patutnya kena cuci dulu. Kita bagi 4.5. Okey, untuk interior bang. Interior 55. Oh, 55 eh. 55 sebab apa? Dia sangat selesa. Mhm. Padanan seat dengan interior dalaman pun dengan kantara memang padu lah. Memang padu. Rasa dalam tu macam bukan Myvi dah eh. Bukan macam Myvi. Dengan audio dia Amang Garden eh. Haa, Amang Garden. Audio memang sedap gila. RM10,000 tadi kan. Sini Zik, RM10,000 dia habis. Harga satu pack tu. Alamak, kedekat. Okey, lagi satu bang. Ini soalan cukup emas lah. Ini saya takut nak tanya sebenarnya. Performance. Berapa abang bagi? Performance untuk Myvi. Myvi sedap, memang sedap. 55 lah. Oh, 55 sebab eh. Apa, aku surprise. Bila tekan tadi RPM dia dia lama masa dia. Jadi dia tinggi. Kita macam bawa sport. Lepas tu letup-letup tadi tu memang untuk event. Oh, memang belanja. Memang belanja lah. Tinggal lah aku kalau untuk event. Memang kita tak ada lekuat macam ni. Memang kuat. Ha guys, dah habis tonton dah? Relax dulu guys. Jom subscribe dan tengok video-video Zik yang lain. Psst, tak apa bang. Tengok kena racun, beli je dulu. Duit boleh cari. Terima kasih kerana support Zik dan Zik doakan kepada korang. Semoga korang dimurahkan rezeki.